Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di MWC Barcelona, di mana bersama kami hari ini adalah telefon pintar terbaru pada Samsung, iaitu Samsung Galaxy S5. Samsung Galaxy S5 masih mengekalkan reka bentuk ikonik Samsung, dan pada bahagian belakang buat kali pertamanya ia menyertakan sokongan heart rate sensor, membolehkan anda menilai degupan jantung anda ketika bersukan dan juga melakukan aktiviti kecergasan. Untuknya, sebuah aplikasi khas disertakan, iaitu melalui S-Health. Secara kasarnya, dari segi antara muka ia masih mengekalkan antara muka TouchWiz, dan apabila pengguna menatal ke bahagian kiri skrin, ia akan bawa kepada My Magazine. Dan untuk butang pula, butang home Samsung kali ini diintegrasikan dengan sokongan fingerprint sensor, di mana pengguna boleh menggunakannya untuk melakukan beberapa aktiviti, di mana daripada apa yang kita lihat, Samsung mengintegrasikan sokongan PayPal untuk fingerprint sensor ini, di samping turut menyertakan sokongan Samsung account, memandangkan Google tidak menawarkan sokongan API pada Android. Di samping sokongan fingerprint sensor, apabila pengguna hold untuk seketika, ia akan bawa kepada S-Voice, dan pengguna juga turut boleh mengakses ke Google Now menggunakan butang yang sama. Dan apabila pengguna pinch, ia akan memberikan beberapa pilihan termasuk home screen widget, di mana pengguna boleh mematikan My Magazine sekiranya mereka tidak meminati sokongan tersebut. Selain itu, Samsung juga turut dilihat membawakan beberapa perubahan antarmuka termasuk pada icon dan juga pada icon settings. Salah satu lagi fungsi baru yang disertakan oleh Samsung ialah Power Saving Mode, di mana apabila pengguna mengaktifkannya, ia akan mengubah paparan skrin kepada warna hitam dan putih. Ia akan mengambil masa seketika untuk mengaktifkannya, di mana Samsung mengatakan apabila pengguna mengaktifkannya ketika peratusan bateri di bawah 10%, ia membolehkan pengguna untuk menggunakan peranti ini selama lebih daripada 24 jam. Secara kasarnya, apabila sokongan Ultra Power Saving Mode ni diaktifkan, pengguna boleh mengakses kepada phone, message, internet, dan pengguna juga turut boleh menambah beberapa aplikasi yang mereka ingin mengaksesnya. Kesemuanya akan dipaparkan dalam bentuk warna hitam dan putih, dan pengguna boleh disable dengan memilih daripada menu tetapan yang disediakan pada penghujung kanan skrin tersebut, dan ia akan mengubah kembali kepada paparan berbentuk asal dan membolehkan anda menggunakan fungsi sepenuhnya. Selain daripada itu, pihak Samsung juga turut dilihat menyertakan sokongan S Note, di mana pengguna boleh membuat lakaran dan sebagainya menggunakan pena mata bulat dengan mudah. Satu lagi fungsi yang kami nampak menarik pada Galaxy S5 ni adalah download booster, di mana ia membolehkan anda menggunakan rangkaian Wi-Fi dan juga LTE pada masa yang sama dalam membolehkan anda memuat turun sesuatu fail tu dengan lebih pantas. Samsung turut membawakan beberapa perubahan baru pada bahagian kameranya, di mana pengguna boleh merakamkan video. Pengguna boleh merakamkan video dengan resolusi 4K menggunakan kamera ini, sama seperti pada Galaxy Note 3 sebelum ini. Di samping itu, pengguna turut boleh menggunakan HDR untuk merakamkan video. Dan satu lagi fungsi baru yang turut disertakan adalah sokongan Selective Focus, di mana pengguna boleh merakamkan gambar dan kemudian melakukan fokus terhadap sesuatu gambar dengan mudah. Samsung Galaxy S5 ini akan ditawarkan di pasaran seluruh dunia bermula 11 April ini. Jadi itu adalah pandang pertama secara ringkas daripada kami untuk Samsung Galaxy S5 di MWC Barcelona.